Buat dan nak atas. Sekejap. Dulu yang sebelah ke abang apa tu ke abang Pandi, ke abang apa tu misi. Okey. Burusnya. Asukan sini. Asukan lubang dah. Malu. Dah. Ni bukan gangguan buat gangguan ya nak bukan ni Buang. Okey. Dulu ke abang Miji tu. Okey. Lepas dua naik, buka sila abang naik, terkulak je. Abang nak kena petukikan. Pertemuan ni? Buka kon ni. Buka ya. Buka kan biasa. Man kira sakopingan mah. Sakopingan mai lah mah. Halo. Belum makan mak. Nama itu mak. Angkat buat sini.